Assalamualaikum dan salam hormat. Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 17 Oktober bersama saya Damia Kesendra Manja. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MIDEC komited menyediakan program pembangunan dalam usaha melahirkan usahawan muda daripada golongan graduan sebagai alternatif kepada pekerjaan di bawah majikan. Menurut Menterinya, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Kujafar, hasrat graduan untuk mencari pekerjaan pada masa kini semakin mencabar, terutama dalam situasi negara menghadapi pandemik COVID-19 ini. Jelas Datuk Seri Dr. Wan Junaidi, walaupun Malaysia mempunyai ramai graduan baharu setiap tahun, namun hanya sejumlah kecil yang berjaya mendapat pekerjaan selepas tamat pengajian. Katanya, selain daripada konsep pemilihan kerjaya secara konvensional, golongan graduan serta ibu bapa juga perlu melihat bidang keusahawanan sebagai satu alternatif yang mampu menjana pendapatan lumayan, sekaligus menyumbang kepada perkembangan ekonomi negara. Justru kementeriannya kini merancang untuk mempergiat pelaksanaan program-program pembangunan keusahawanan bagi menyediakan ruang kepada graduan yang berminat untuk menceburi bidang keusahawanan. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berucap pada majlis pelancaran bantuan awal pengajian untuk penuntut Universiti Teknologi Mara UITM Cawangan Sarawak yang diadakan di Dewan Jubli Kampus Samarahan. Pada majlis berkenaan, Yayasan Bank Rakyat telah memperuntukkan sumbangan bantuan awal pengajian berjumlah RM500,000 yang akan disalur kepada 500 orang penuntut baharu UITM Cawangan Sarawak peringkat diploma dan ijazah sarjana muda bagi golongan keluarga berpendapatan rendah setiap penerima akan mendapat bantuan RM1,000. Masyarakat di kawasan projek Food Basket, terutama para petani, diminta bersedia untuk sebarang perubahan seperti penggunaan teknologi baru berkaitan pertanian moden. Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Datuk Amar Douglas Ugambas berkata, ia termasuk teknologi Internet of Things dan kecerdasan buatan atau Artificial Intelligence. Jelas Dato' Amar Douglas teknologi baharu ini diperlukan bagi melipat gandakan hasil pertanian dengan lebih efisien dan cepat. Kita mesti memastikan bahawa apa-apa produk yang kita keluarkan di kawasan ini bukan hanya dapat bersaing dengan produk di Sarawak, mm -hmm. di Semenanjung tetapi mesti bersedia bersaing dengan produk-produk yeah. di Vietnam, dari Thailand, yeah. dari Indonesia yeah. kerana matlamat kita adalah untuk memasarkannya di antara dunia. Beliau merangkap timbalan ketua menteri memberitahu demikian semasa rakaman suara pemimpin dan program Sarawak menuju pemansang YFM di Konti RTM Kuching. "Jelas Dato' Ahmad Douglas lagi, dasar pertanian negeri yang dirangka tahun lepas menjangkakan kawasan yang telah ditetapkan iaitu dari Mukah ke Betong mampu mencapai pengeluar terbesar futbasket negara menjelang tahun 2030." Lebih 25,000 penduduk di daerah Telang Usan dan sekitarnya bakal menikmati bekalan elektrik dan air yang sedang dan akan dilaksanakan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 dan Rancangan Malaysia ke-12. Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata ia melibatkan sebanyak 9 projek bekalan elektrik dan air dengan peruntukan lebih 164 juta ringgit. projek uh, bakalan air. Di bawah rancangan Malaysia ke-11 dan juga dalam rancangan Malaysia ke-12, kita mempunyai sembilan uh, projek keseluruhannya di kawasan Telang Usang ini yang uh, melibatkan uh, peruntukan uh, lebih daripada 164 juta. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Jum Register Bisnes Sarawak Kusayang di Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Kiti di Pekan Long Lama Miri. Terdahulu, Dato' Amar Awang Tengah dalam ucapan menggalakkan peniaga untuk mendaftar perniagaan mereka. Ini bagi memastikan bantuan dapat disalur melalui jabatan dan agensi kerajaan berkaitan ke arah merancakkan lagi sosioekonomi penduduk dan negeri ini. Turut hadir pada majlis berkenaan Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana Datuk Muhammad Narodin Majais dan Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan Denis Ngau serta lebih 100 usahawan kecil dan sederhana dari daerah berkenaan. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi telah melakukan kunjungan hormat terhadap Yang di Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di kediaman rasmi TYT di Demak Jaya, Kuching semalam. Menurut Datuk Dr. Abdul Rahman, kunjungan berkenaan bertujuan menjemput yang di Pertuan Negeri dan isteri Toh Puan Ragat Kurdi Taib untuk menghadiri beberapa majlis anjuran Majlis Islam Sarawak MIS sempena sambutan Maldur Rasul Peringkat Negeri yang akan diadakan pada 28 Oktober ini. Datuk Dr Abdul Rahman Junaidi memaklumkan sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri akan dimulakan dengan majlis kesyukuran di Masjid Darul Hana Jalan Tun Salahuddin selain majlis pelancaran Taman Islam di Masjid Berkenaan yang merupakan taman Islam ikonik pertama di Sarawak manakala pada 29 Oktober pula akan diadakan sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri di Dewan Majma Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, Kuching. Tambah beliau kelainan pada sambutan kali ini ialah ada tiada acara perarakan ekoran pandemik Covid-19 dan kehadiran tetamu juga adalah terhad dalam kunjungan sama, Tun Pen Sri Taib juga dijemput untuk menghadiri Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran peringkat negeri kali ke-61 yang bakal diadakan pada 10 November depan. Majlis berkenaan akan diadakan di Dewan Majma Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah Kucing. Ujannya lagi, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dan Isteri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang dijangka hadir pada majlis berkenaan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bakal merasmikan tebingan belaga dan pecah tanah Masjid Daerah Belaga hari ini. Menurut ahli Dewan Undangan Negeri Adun Belaga, Datuk Li Wan Lagang, perasmian tebingan tersebut akan menjadi sejarah terutama bagi penduduk di kawasan berkenaan. Ada dua upacara yang bersejarah berlaku di daerah kita di Belaga. Iaitu adalah satu majlis pecah tanah bagi pembinaan masjid daerah belaga dan yang kedua adalah peresmian uh, waterfront daerah belaga yang, dis, uh, yang akan disempurnakan oleh yang amat berhormat ketua menteri kita Beliau yang juga Menteri Muda Bekalan Elektrik Luar Bandar berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas sesi raptai majlis tersebut di Pekan Belaga. Datuk Liwan memberitahu persiapan berjalan lancar dan kehadiran Datuk Patinggi Abang Johari membuktikan komitmen serta janji ditepati oleh Ketua Menteri Sarawak terhadap penduduk Belaga. Pembinaan Fasa 1 Masjid Daerah Belaga melibatkan peruntukan RM10 juta yang menurut Datuk Liwan sesuatu yang adil kerana sebelum ini, Ketua Menteri telah memberikan peruntukan RM10 juta ringgit juga menerusi unit hal ehwal agama-agama lain bagi pembinaan gereja di Apau Koyan. Projek tebingan belaga pula yang menelan kos RM4 juta ringgit telah siap setelah memulakan pembinaan pada September 2018. Ia juga merupakan janji Ketua Menteri Sarawak semasa merasmikan Pesta Regata Belaga pada tahun 2018. Simfoni Orkestra Negeri Sarawak Sons bakal memperluas persembahan mereka ke pelbagai lokasi khasnya di luar Bandaraya Kuching. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu langkah tersebut adalah usaha untuk memasyarakatkan peranan Sons kepada rakyat di negeri ini. Datuk Abdul Karim berkata antara lokasi yang telah disenaraikan ialah daerah Asajaya, Simunjan, Betong, Spau, Sibu, Miri dan Kapit. Melalui pendekatan ini, beliau berkata ia akan menjadikan sans lebih dekat di hati rakyat iaitu berbeza dengan situasi sebelum ini dengan persembahan orkestra hanya sinonim untuk dipersembahkan dalam acara-acara tertutup sahaja. Dato Abdul Karim berkata demikian pada Majlis Muzikal Sarawak Harmoni Sejambang Budi daripada Anak Seni, Anjuran Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan dan Majlis Seni Sarawak di Kuching. Penubuhan sans merupakan hasil cetusan yang dipertuan negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud pada tahun 1988 dan dilancarkan pada 30 Mac 1989. Kini sans semakin berkembang dengan tiga komponen utama iaitu sans klasik, pop jazz orchestra dan choir sans ini bertujuan mempersembahkan disiplin muzik daripada pelbagai genre bagi memenuhi citarasa pendengar dan penonton Tiada kes baru positif direkodkan di Sarawak semalam menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di negeri ini kekal 759 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan juga memaklumkan terdapat dua kes baru telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital semalam. Kes baru yang telah pulih masing-masing seorang dari Hospital Umum Sarawak HUS dan Hospital Sibu. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif yang telah pulih setakat semalam adalah seramai 696 orang jumlah kes yang masih mendapat rawatan dan diasingkan di hospital adalah seramai 44 orang iaitu 27 kes di wad pengasingan di HUS, 8 kes di Hospital Miri, 7 kes Hospital Bintulu dan 2 orang di Hospital Sibu. Semalam turut dilaporkan enam orang pesakit dalam sesatan PUI yang baru, manakala satu kes PUI masih menunggu keputusan ujian makmal. Sementara itu, daerah Kuching, Sibu, Bintulu dan Lubok Antu kekal berstatus kuning dan 36 buah daerah lagi kekal berstatus hijau. Dalam per itu, operasi pengesanan kontak rapat berhubung dengan dua kes positif yang dilaporkan di tapak pembinaan HUS dan bangunan lama Intan Sarawak sedang giat dijalankan. Seramai 271 orang pekerja telah disaring dan daripada jumlah tersebut, seramai 176 pekerja di tapak pembinaan HUS, 81 kakitangan kontraktor dan 14 pekerja di bangunan lama Intan Sarawak. Dua kluster di Sarawak iaitu kluster Bah Arnap di daerah Kuching dan kluster Putra di daerah Bintulu dilaporkan masih aktif. Dimiri sebanyak 500 kotak minuman keras dan 300 kotak besar rokok bernilai kira-kira lebih RM800,000 telah dilupuskan semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Miri, Assistant Commissioner Polis Lim Meng Sia, kesemua barangan terbabit hasil daripada tiga kes rampasan yang dilaksanakan pada tahun 2019. Asisten Komisioner Lim mendedahkan ketiga-tiga kes melibatkan tiga lokasi berasingan iaitu Batu Niah, Taman Tunku dan Miri walau bagaimanapun tidak melibatkan tangkapan tetapi merupakan stor tempat penyimpanan barang yang tidak lulus cukai. Beliau ketika dihubungi pemberita memberitahu pihaknya telah mendapat arahan lupus bagi kes pertama dan kedua daripada mahkamah pada 17 Ogos lepas. Sementara arahan pelupusan kes ketiga pula diterima pada Khamis lalu. Kesemua kes disiasat di bawah Seksyen 135 Palang 1 Kurungan D Akta Kastam 1966 Baik saudara, sekian paparan berita tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Terus kekalkan SOP bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Dengan itu saya Damia Kesendamanja. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum.